this press statement is really about our comments on the election misconduct and the need for election observation. Pemantau, we want to really voice out our strong concern over recent statements made by the Deputy Chief Commissioner of MACC. The official was quoted as saying, if the motive of dishing out money or a gift to voters is to win support for a certain political party, then it is not an offence. She actually further justified that, you know, the interpretation of the Election Offences Act on the basis that if a party is deemed to have committed an offence under the Act, the MACC cannot prosecute all its members. We feel that the MACC statement is very misleading. Sections 8, 9 and 10 of the Election Offences Act does not specify that the acts of treating undue influence or bribery must be for the benefit of an individual candidate before they become an offence. The language of the Act is clear. These are offences, regardless of who commit them and for whose benefits. When they are committed for the purpose of corruptly influencing any person's vote or inducing the person to refrain from voting, it is therefore very disappointing that MACC is giving a free hand to political parties for vote buying and corrupt practices. Literally, it means that. We are further concerned by reports of blatant campaigning by political parties and politicians before the campaign period has been announced. And Bursay 2.0 has received complaints by the public of letters and flags with party logos exhorting them to vote for a certain party or candidate. Furthermore, officials have been quoted promising financial allocations and other benefits in exchange for votes. We remind political parties that these are offences under the Election Offences Act. EC and MACC must hold offenders accountable without fear of favour. We further urge the public to collect evidences of election misconduct and to make a police report and publicise it on social media. In the event that investigations are not carried out now, legal action may still be taken after the elections. We share Bursay Sabah's concern on the impartiality of an accredited election observer, the Federation of Chinese Associations of Sabah, following front page reports of its acting president campaigning for Barisan Nasional. We call on accredited organisations to adhere to international standards and practices with regard to election observation, including a recognised code of conduct that places impartiality and independence as non-negotiable conditions. Earlier this year, Bursay, Mafrel and Komas launched Pemantau, a citizens' election observation initiative. Pemantau is aimed to further enhancing the people's aspiration for a free and fair elections by mobilising citizens to be present during GE13 to observe the electoral process, to deter and minimise the instances of cheating and fraudulent practices that may take place during the elections. We have begun conducting briefings around the country and have managed to recruit about 2,000 volunteers. However, many more are needed to observe the upcoming elections and document any instances of cheating and fraudulent practices. The number of reports of misconduct and electoral irregularities, even before the dissolution of Parliament, are worrying. More than ever, Malaysia needs the eyes and ears of its citizens to ensure that our right to clean and fair elections is upheld. From Bursay and also from Mafrel and Pusat Komas. Thank you. So saya fikir punca utama benda ni terus berlaku ialah kerana tidak ada enforcement atau tindakan yang wajar diambil kepada yang membuat kesalahan pilihan raya ini. Sebagai contoh, memang kita dah lihat dalam statement ini, kesalahan itu memang tertera pada Undang-Undang Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. 58, maaf.
So contohnya di sini kita dapat aduan bendera Barisan Nasional dengan perkataan undila sudah tertera di sana di Jambatan Permas Jaya di Johor Bahru, dan juga anda boleh lihat berdekatan dengan stesen LRT Bangsa juga. Ini material-material ni flag, banner sudah berunsur material yang digunakan untuk berkempen. Sekarang parlimen belum dibubarkan dan material-material itu atau bahan-bahan ini memang tidak boleh digunakan. Dan juga ucapan-ucapan yang dikatakan macam di berita kamu boleh nampak DPM promising 1.03 million untuk pengundi di Jelutong. Okey, ini menggunakan posisi kerajaan sekarang dan juga wang untuk membeli undi atau menyuruh rakyat undi sesebuah parti. Dan juga ada laporan yang mengatakan bantuan BRIM RM1,000 akan dilanjutkan kepada pesara tentera kalau mereka dapat mandat undi balik Barisan Nasional. So perkara-perkara begini memang sudah jadi kebiasaan dan tindakan tidak diambil dan ini akan diteruskan. Yang paling padah, perkara ini berlaku masa pilihan raya atau kempen kerana menggunakan jentera kerajaan atau posisi sebagai di Malaysia tidak ada kerajaan sementara kan. So mengikut SPR, mereka kata bahawa mereka sedang draft satu regulation untuk katakan kerajaan yang sedia ada akan continue sampai parlimen baru ditubuhkan. So kalau kerajaan sedia ada akan continue, dan artinya mereka tidak boleh menggunakan posisi mereka sebagai kerajaan sekarang untuk bagi wang atau janji-janji macam dalam bajet mereka telah katakan, oh kita akan lanjutkan BRIM RM1,000 atau kalau sokong kita tidak boleh digunakan. So ini yang penting. So yang paling penting ialah enforcement lah. Kalau tak ada enforcement, siapa pun akan boleh beli undi atau melakukan apa-apa kesalahan. So mereka tidak lihat kalau contohnya ada pengundi ditahan kerana membeli undi atau berkempen. So rakyat pun akan lihat, oh benda ni salah. Kerana itu sudah jadi kebiasaan, rakyat pun tidak tahu apa itu salah, apa yang betul masa pilihan raya atau sebelum pilihan raya pun. Kalau ada penguatkuasaan yang adil, so senang rakyat boleh menilai sendiri apa itu salah yang apa itu betul. So SPR dan juga badan-badan yang terlibat macam MACC harus kuatkuasakan undang-undang, especially the police. Kalau mereka tidak kuatkuasakan undang-undang, memang perkara ini kalau sekarang boleh berlaku, ia akan berlanjutan masa pilihan raya. Kita juga ada dengan kes di mana mahasiswa diancam di Pekan secara fizikal. So apakah tindakan yang diambil? Kalau masa berkempen, kalau keganasan berlaku, apakah tindakan yang wajar? So kalau kita tidak buat sekarang, adakah masa pilihan raya undang-undang ini akan dikuatkuasakan? Satu, ini menjadi persoalan. Okay, so the authorities have to give confidence to the voters that the election will be free and fair and it will be held peacefully without any disturbance or violence, and also misusing the position of the current government or their facilities. Dan kemudian ada juga sebelum itu Perdana Menteri sendiri, ya, Datuk Seri Najib juga membuat janji yang serupa, iaitu BRIM 3. BRIM 3 akan diberikan sekiranya Barisan Nasional dilantik semula, dipilih semula, dan ini beliau sebutkan pada 16 Februari yang lepas di Chini apabila menyerahkan BRIM 2. Okey. So ini semua mungkin langkah ini kita boleh anggap sebagai rakyat ini adalah satu pemberian, ya, membantulah, ya. Dan kalau kita dengar pun dalam kemuduga televisyen, mereka akan kata kami amat gembira menerima wang-wang BRIM ini, ya. So masalah dia, pemberian itu tidak ada masalah, malah baguslah, digalakkan untuk beri kepada yang memerlukan. Masalahnya adalah apabila ada janji di sebaliknya, kalau bagi kita akan bagi lagi. Kalau ni itu yang menjadi masalah. Okay, some people say this is a grey area because they are the government in power, they can actually make the promises, yeah. But in a truly free and fair election, yeah, you must adhere to the international standards, especially when the election is around the corner. Okay, so we would like to preempt this from now.
ya, daripada sekarang, bukan apabila dah dissolution besok dah bubar maka barulah orang ingatkan. Kita nak ingatkan daripada sekarang lagi bahawa pancingan undi, pembelian undi dalam bentuk pemberian wang dan juga faedah-faedah ini tidak harus dilakukan secara melampau, ya, memadai dengan projek-projek kerajaan yang telah pun dalam perancangan, tetapi bukan menjanjikan sesuatu yang belum lagi wujud, ya. Yang kedua ini, kita difahamkan bahawa semalam di PWTC filem Tanda Putera telah pun ditayangkan atas arahan tidak lain tidak bukan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri kepada Felda Settlers yang telah pun dikumpulkan di PWC. Dan kita tidak bersetuju dengan tindakan ini sebab meskipun Tanda Putera masih belum ditayangkan kepada orang ramai dan kebanyakan di antara kita masih belum menonton filem ini, tapi kita difahamkan bahawa ada bahagian-bahagian filem ini yang memang tidak sihat, yang ia ada menimbulkan perasaan syak wasangka dan perasaan benci antara kaum, dan kita rasa untuk menayangkan filem ini ada tujuan niat, ada niat yang tidak baik di kalangan mereka yang ingin menunjukkan, yang ingin menayangkan filem ini. Umpamanya menakut-nakutkan pengundi supaya mereka akan terus menyokong Barisan Nasional. Kita rasa amalan ini, tindakan yang diambil ini tidak sihat. Apa yang kita mahu ialah pertandingan yang sihat, yang berasaskan kepada dasar-dasar berkenaan dengan perumahan, berkenaan dengan kesihatan, pendidikan, pembangunan ekonomi dan sebagainya. Itulah apa yang kita mahu. Kita mahu berdebatan. Umpamanya kita memang mengalu-alukan kalau bolehlah suatu berbahasan antara Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dengan pemimpin pembangkang di Parlimen, iaitu Dato' Sri Anwar Ibrahim. Dan dengan adanya berbahasan ni, kita dapat peluang, kita merujuk kepada pengundi, mempunyai peluang untuk membanding polisi mana yang lebih baik. Dan atas perbandingan inilah kita akan membuat keputusan. Pihak mana, parti mana, kita akan mengundi. Kita rasa ini lebih baik daripada menayangkan filem seperti Tanda Putera yang memang ada elemen menakut-nakutkan pengundi.